Tolong vaksin ya semua, sebabnya kalau nak balik sekolah ni, once Kelantan tukar fasa, fasa 3, so kita dah boleh ready lah untuk balik dalam masa 2 minggu selepas fasa tu beralih. Tapi dengan at least ada first dose, ada first dose, bolehlah datang ke sekolah. Kalau tak ada, duduk rumah, buat duduk saja sebab tak ada PDPR dah. Dia bersemuka-bersemuka saja. Cepatkanlah vaksin tu. Okay, bagi salam lah dulu kan, nak start kelas kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Untuk kelas hari ini, teacher tak pergi di SKP sebab benda yang berulang. Teacher ajar benda yang sama macam dalam slot baru-baru ni. Okay, kita dah habiskan dengan benda-benda yang macam melibatkan asid, melibatkan alkali, semua tu kan. Sekarang ni kita nak fokus pada salt. Kalau kita perasan, sepatutnya kena perasan lah. Kejap. Okay, kalau perasan, setiap chemical properties yang awak belajar kat atas tu, yang kat subtopik atas-atas kan, yang atas-atas ni lah, maksud teacher. Dia mesti ada reactions melibatkan asid, bla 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 tu kan, asid react dengan apa-apa, menghasilkan salt. Kan, menghasilkan salt. Tapi salt tu apa benda? Awak tahu salt bunyi salt kan, tapi apa benda sebenarnya salt tu kan? Ini yang kita nak belajar dalam topik ni lah. Salt tu apa, daripada apa, macam mana kita nak tahu dia ni salt, mana nak beza dia bukan salt. Inilah dia 6.8. So teacher pergi go through pun tak detail sangat lah, teacher just nak recall. Okay, okay, salt ni ionic compound. Ionic compound, bila teacher kata ionic compound, dia mesti libatkan apa? Apa dengan apa untuk membentuk ionic compound? Nak jadi ionic compound, hydrogen dia kena ion. Bukan. Ionic compound, nak hasilkan ionic compound, dia perlu ada apa? Ion apa dan ion apa? Itu maksud teacher. Cation dengan hydrogen ion. Cation, bukan hydrogen ion. Apa tu? Siapa tu? Cation dengan anion. Siapa jawab tadi? Iman jawab kan? Nurin. Hydrogen ions tu apa benda? Iman rasa apa benda hydrogen ions tu? Dia charge positif kan? Charge positif lah like ion kan? Sekejap, teacher ambil pen nak tulis nama. Siapa bagi responnya, teacher bagi markah. Okay, semula. Okay, ionic compound ni apa-apa compound yang datangnya daripada ni. Okay, ion, anion. Ada dua benda ni, dia combine sama-sama ni, terhasillah ionic compound kan. Kalau cation tu contohnya macam ni lah, positive charge macam yang Iman kata, H+ tu kan. H+ tu cation, walaupun dia non-metal, dia seorang je yang jadi cation. Dia non-metal kan, sepatutnya non-metal yang kita belajar ni dia kena jadi anions kan, charge negatif. Tapi sekarang ni H+ ni dia non-metal tapi dia bercharge positif kan. Sebab kan dia special sikit sebab dia sangat ringan. Nak pergi kat detail tu tak payahlah ya. Hydrogen ni sangat ringan. So dia lebih suka menderma lah. Walaupun hakikatnya dia non-metal, non-metal sepatutnya accept elektron kan. Tapi dia lebih suka menderma sebab dia terlalu ringan. Lightest atom in the periodic table tu dia paling ringan. Okay, tak naklah pergi kat situ kan, nanti jadi melarat pula. Okay, ionic compound. Tapi ionic compound ni tak semua juga yang kita boleh panggil dia salt. Apa benda ya, ionic compound apa yang kita boleh panggil dia salt? Yang ini ya, ni definitions yang wajib awak hafal eh. Wajib hafal. Salt is an ionic compound formed apabila hydrogen ion daripada acid is replaced, digantikan dengan metal ion or ammonium ions. Okay, siapa tahu ammonium ions ni datang daripada mana? Macam mana tu? Alkali, betul? Alkali apa? Ammonia. Ammonia. So tapi ammonia tu kita kena sebut ammonia aqueous. Aqueous ammonia, sorry. Sebabnya ammonia ni dia adalah bentuk gas. Ada juga dalam bentuk aqueous. Gas ni tak ada menghasilkan apa-apa pun ions, tapi ammonia ni bila dia duduk, kita belajar dative bond kan. Ammonia dia dissolve je dalam air, dia boleh hasilkan NH4 ammonium. So ammonium ni maksud teacher dia datang daripada ammonia solution lah. Aqueous ammonia kita panggil, ataupun kalau soalan letak ammonia solution tu betul lah tu. Solution tu aqueous lah. Okay.
Okay, kalau metal ion, apa-apa jenis metal yang awak dah belajar sebelum ni dalam periodic table? Grup 1 ke, grup 2 ke, kan? Mana-mana metal sahaja. Okay. Okay, sini. Macam mana salt tu terhasil, tengok eh. Contohnya adalah metal ion datang. Contohnya metal ion, contoh, teacher bagi contoh eh. Na, alamak tak muat. Contohnya kat sini. NaC, sorry lah, OH kot. Ha ni kan, react dengan, dia mesti kena react dengan acid sebab dalam dalam definition kata hydrogen plus ni daripada acid. Okay, tengok sini kalau rasa macam blur-blur lagi. KCl lah kita ambil. Okay, macam mana salt tu boleh terhasil mengikut definition, dia kata salt akan terhasil sekiranya hydrogen keluar dan digantikan oleh metal ions. Macam tu. Hydrogen keluar je, metal ion ganti, dapatlah NaCl. Inilah kita panggil salt. Sebab apa? Definition kata salt tu terhasil apabila H plus daripada acid tu dikeluarkan dan digantikan oleh metal ion yang datang daripada reaktan satu lagi tu lah. Mestilah ada reaktan satu lagi tu kan. Untuk buat reaction mestilah lebih daripada satu kan reaktan kan. Tak kena buat banyak-banyak. Okay. Okay, eh? Kalau tak faham, stop teacher. Tak kisahlah, tak semestinya sodium plus kan. Sodium plus ke, sodium ions ataupun magnesium, mana-mana metal. Asalkan dia boleh replace tempat hydrogen tu, so dia akan menghasilkan salt lah. Okay, selain pada metal ion, ammonium ion. Ammonium ion ni datang daripada ammonia aqueous. Kadang-kadang dia bagi je ammonium chloride, adalah contoh-contoh soalan tu. Yang ini memang tak boleh nak bagi contoh banyak sangat lah sebab dia dah specific ammonium ion. Ammonium ion ni mesti datang daripada ammonia aqueous lah. Okay, so datang je ammonium ion ni, dia replace hydrogen. Once hydrogen tu dah keluar dan digantikan dengan ammonium ions, menghasilkan salt lah tu. Acid ni boleh apa-apa acid yang teacher bagi tahu, empat jenis acid sahaja yang kita fokus dalam acid base ni. Okay, itu salt. Ni ada empat acid yang kena hafal dan kena tahu. Hydrofluoric acid, nitric acid. Ni apa ni? H2CO3 tu apa nama dia? Acid apa tu? Ada dalam carbonic acid. Carbonic acid siapa tu? Sebut nama tak keluar kat Teams. Nazim. Nazim, okey. Carbonic acid ada dalam air gas tu. Carbonic acid. Tapi kena ingat tau dia punya chemical formula sebab kita baru nak kenal kan. Sebelum ni jarang kita pergi kat carbonic acid kan. Selalu HCl lah, nitric acid tu banyak kali jumpa kan. So kena tahulah H2CO3. H2CO3. So yang bawah lagi, yang bawah satu lagi tu sulfuric acid lah. Itu dah biasa juga kan. Kita jumpa dalam basicity, monoprotik, diprotik pun kita dah jumpa dah ni kan. Jumpa dah dia. So empat tu je lah. Okay. So senang je. Ini teacher tak pergi sangat. Sebabnya nak pergi kat reaction bawah ni. Sebab ni dah teacher dah ajar dah. Okay ni. So senang je nak kenal salt ni. Senang saja nak kenal salt ni sebabnya kita tahu kita kena guna empat acid sahaja kan. Empat acid sahaja. So acid ni hydrogen akan keluar. Hydrogen akan keluar lah. And then yang akan kekal adalah anions dia kan. Ni. Nitric, carbonic, sulfate, chloride. Ni akan dibawa sampai ke salt yang terhasil tu lah. Hydrogen dah tak ada dah. Okay, so nak kenal salt ni senang je lah. Kalau kita nampak hujung nama dia tu chloride, sodium chloride, magnesium chloride, zinc chloride, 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 chloride. So itu adalah salt lah. Sebab apa? Dia datang daripada acid HCl. Okay, sulfate salt. Bunyi sulfate, sulfate, sulfate hujung. Tak kisahlah aluminium sulfate ke, lead sulfate ke, asalkan dia bunyi sulfate, sulfate, sulfate tu, itu daripada sulfuric acid kan? Acid kan? So dia adalah salt. Okay, next nitrate. Nitrate salt ni datang daripada acid, nitric acid. Okay, carbonic salt. Carbonic salt datang daripada carbonic acid. So ni, kita senang je kalau dah faham yang ni, awak boleh buat preparations of salt. Macam mana? Sebab apa? Kita dah tahu acid apa yang nak pakai. Nanti teacher tunjuklah eh. Ni mungkin tak nampak lagi. Okay, physical properties ni suka masuk dalam, kalau dalam structure, teacher tak cakap pasal exam ya. Ni secara general. Kalau dalam structure dia suka tanya, give one example of physical properties of salt crystal. Selalu gitu.
kalau objektif dia akan keluar macam mana? Dia bagi pilihan jawapan, multiple answers tu kan. Pilihan jawapan dan awak pilih lah. Contoh-contoh physical properties. So nak tak nak awak kena tahu semualah. Kalau nak hafal secara spesifik tu, secara penuh tu awak ambillah satu atau dua. Yang lain-lain ni awak tahu, maksudnya awak tahulah itu adalah physical properties. Nak hafal sebiji-sebiji ayat tu tak perlulah, sebabnya kalau dalam keluar dalam soalan objektif, awak boleh tahulah, okay, ini adalah one of the physical properties of subcrystal. You tahu benda tu. Tapi kalau pergi kat structure, bila soalan structure keluar, give one example of physical properties of subcrystal, you have to write properly lah kan. Kena tulis betul-betul pula kan. So, pilihlah yang mana-mana. Tapi, dalam pada masa yang sama, you kena tahu semua. Ni kalau you nak tengok ni, physical properties ni, kita buat dalam lab, baru kita nampak. Ada tak semua yang jadi macam ni. Sebab teknik dia buat tu salah. Dari segi heating nak crystallize pun salah. Lepas tu tanya teacher, kenapa ni teacher dapat macam sebut-sebut je, kita nak crystal macam ni kan. Tak dapat. Ada yang dapat. Okay. So siapa yang rasa macam nak tahu macam mana nak buat tu, since kita tak buat lab, boleh pergi kat link yang teacher bagi ni lah. Okay. And then example of salt. Dia uses ni boleh baca lah. Boleh baca-baca lah kan. So tak semestinya garam yang kita guna kat dapur. Sebabnya kita dah belajar sekarang ni, salt ni bukan hanya chloride saja kan. Macam garam kat dapur tu nama dia sodium chloride kan. Since kita dah belajar ni, dah belajar chemistry kan, kita tahu salt ni dia ada chloride, dia ada nitric salt, dia ada sulfic salt, dia ada carbonic salt. So ni banyak, rupanya banyak jenis salt yang ada kan. So dan banyak juga kegunaan dia. Banyak, cuma kita tak tahu. So tengoklah kat sini ya. Okay, seterusnya teacher nak pergi kat preparations of salt ni yang pening-pening semalam, semalam pula, last time lah masa slot tu kan. Macam rasa macam minggu lepas, padahal minggu satu lagi tu kan. Okay, so dah belajar salt, dah tahu salt, jenis-jenis salt. Okay, kita sekarang nak prepare pula. Dah tahu jenis salt, sekarang kita nak macam mana kita nak prepare sendiri. Asyik-asyik beli kat supplier je banyak duit kan. Baik kita prepare sendiri. Ya, boleh prepare dalam lab asalkan cukup bahan lah. Okay, macam mana nak prepare? Okay, eh. Kita tahu salt ni banyak kan? Kita tahu salt ni banyak. So, bila kita nak prepare tu, kita kena kecilkan skop. Takkanlah semua salt nak guna satu method je. Ada yang tak sesuai. Kita dapati ada yang sesuai, ada yang tak sesuai. Ni mesti ada benda ni kan? Kenapa? So, dia buat macam ni eh. Nah, ni dah selepas dah buat kajian ni yang kita belajar kan? Yang betul-betul dah dah di finalize lah kan? Okay, salt ni kita dapati dia ada dua jenis. Macam mana kita tahu? Kita dissolve je dalam air. Dissolve je dalam air, salt-salt yang kita dapat dekat atas kita belajar tadi tu kan. Dissolve je dalam air, kita dapati salt ni ada yang soluble, ada yang larut dalam air, ada yang insoluble. Bila dah macam tu, salt yang banyak-banyak tu kita dah boleh kecilkan sikit lah scope dia. Okay, yang ini insoluble salt, kita ada cara kita nak prepare dia. Kalau soluble salt, okay, yang ini sahaja yang boleh kita prepare pakai method ni. Macam tu lah. Okay. Sebenarnya senang je, dia dissolve je lah kan. Tengok kat sini kan. Contoh dia, kita ada copper sulfate salt. Dalam bentuk salt tu, salt ni powder lah kan. Okay. So kita nak tahu dia sama ada dia dissolve ke tak dissolve, soluble ke insoluble, kita dissolve ke dia dalam air. Okay, bila masuk dalam air, dia hasilkan solution. Transparent blue solution. Sebab apa blue? Sebab copper sulfate ni, copper ni berwarna blue. Copper ni bagi warna solution tu jadi blue. Cu2 plus ni memang warna biru. Memang biru pun sebab tu lah apa-apa kan, copper copper sulfate ke copper nitrate ke warna blue lah. Sebab ada copper tu. Okay, ni dissolve je dalam air, dia hasilkan transparent blue solution. Kalau awak jumpa perkataan solution, maknanya dia aqueous. Bila aqueous, maknanya dia dissolve. Bila dissolve maknanya dia adalah soluble. Okay, jumpa je perkataan solution. Okay, walaupun dia tak kisahlah colour apa ke, pink ke, hitam ke, apa ke. Asalkan dia solution, bermaksud dia soluble lah. Dia tak hasilkan apa-apa mendakan kat, kat bawah beaker tu kan. So dia soluble salt lah. Okay. Okay, tengok sini pula. Lead chloride. Lead chloride kita dissolvekan dia masuk dalam air. Kita dapati dia ada white particles. Partikel-partikel yang tak dissolve. So bila at some point kita leave it for few minutes ke, few time lah, few hours ke, kita dapati kat bottom tu kan, kat bottom tu dia ada mendakan. So bila ada mendakan maknanya PBCL tu ni tak larut. Kita boleh panggil dia sebagai insoluble
So, boleh follow tak? Tak nak pening dah ni ah. Boleh follow ke? Okay. Okay tak korang? Okay, teacher. Iman jawab. Yang lain, senyap. Okay. So, yang inilah table yang awak kena hafal. Wajib hafal. Memang takkan diberi. Memang takkan diberi. Kenapa wajib hafal? Sebabnya macam ni. Soalan dia kan, bila dah melibatkan SOC ni, dia suka keluar soalan essay tau. Bila soalan essay, dia cakap macam ni je. Describe the preparations of copper chloride. Sudah. Copper chloride nak prepare macam mana? Copper chloride ni soluble ke insoluble? Nak tak nak kena hafal table ni. Sebab once kita tahu dia ni soluble ke tak soluble, kita tahu method apa nak guna. Okay. So tengok kat sini, teacher dah ajarkan hari tu kan. Okay. Memandangkan kita pakai empat jenis asid, sebab itulah salt yang terhasil adalah nitric salt, sulfuric salt, chloride salt dan carbonic salt. Ini sekejap lagi. Tunggu sekejap. Okay. Sebab itulah kat table ni hanya ada empat salt ni je. Tambah dengan anak ni. Okay. So apa nak kena ingat macam ni. Siapa yang soluble yang akan soluble tak kira apa, bagilah apa-apa jenis salt pun dia akan soluble juga ini. No anak. Kalau dalam buku teks no asap kan. Okay, no anak. Teacher pilih yang itulah kan. Mana-mana je kalau awak rasa selesa nak guna dalam buku teks. Okay, no ni refer kepada nitrate salt lah. Nitrate ions lah kan. So bila kata nitrate salt mesti datang daripada nitrate acid lah kan. Biasanya kan. Okay. So all, kenapa teacher buat gini? No anak ni bermaksud semua keadaan yang ada nitrate mesti soluble. Tengok sini, nitrate salt. All nitrate salt soluble. Ada tak yang insoluble? Tak ada. Maknanya kalau awak jumpa apa-apa jenis nitrate salt, contoh magnesium nitrate, copper nitrate, ferrum nitrate, apa lagi, calcium nitrate, nitrate, dia semuanya soluble. Tak perlu nak hafal macam-macam lah kan. Soluble nitrate, okay soluble dah. Okay, anak ni pula, apa-apa yang ada ammonium, sodium, potassium, attach lah dengan apa-apa ion-ion kat atas ni kan. Contohnya, sodium carbonate, sodium chloride, sodium sulfate, sodium nitrate. Dia mesti soluble. Sebab dia tulis kat sini, soluble in water, anak ni semua soluble. Ada tak yang tak soluble? Tak ada. None. Tak ada. Okay, contoh potassium. Potassium carbonate, potassium chloride, potassium sulfate, potassium nitrate. Semua soluble. So nak kena ingat, nak senang ingat inilah. All soluble is no anak. Macam tu. Okay. Bila melibatkan benda lain dia ada pula dah kan. Ada pula benda yang soluble, ada yang tak soluble. Tapi tak banyak pun. Cuma kena method nak menghafal tu. Okay, nitrate dan dia termasuk dalam kumpulan no anak tu. Yang ini macam mana kita nak ingat. Kita ajarkan hari tu kan. Sulfate ni suka. Suka ni awak ingatlah. Suka ni refer kepada sulfate. Okay. All sulfate soluble. Tetapi kecuali siapa yang tak soluble. Teacher pakai apa? Suka apa hari tu? Suka hati ya? Teacher pakai apa itu? Suka hati ke? Tak ingat dah. Suka apa teacher bagi hari tu? PCB. Siapa tu jawab tu? Iza. Iza. Okay, thank you. PCB. Pantai Cahaya Bulan. Suka PCB. Okay, P ni refer kepada apa? Bukan potassium ya? PB. PB ni lead ataupun plumbum. Cuma plumbum tu berasal Melayu kan. Kita pakai lead. Okay, PB. Okay, C tu apa? Bukan carbon ya. Tengok kat sini. Calcium. Okay, B tu apa? Barium. Okay, barium apa semua ni? Ni kat salt kan? Sulfate kan? So ni PB sulfate lah. Lead sulfate, barium sulfate, calcium sulfate. Tiga ni je yang tak soluble dalam air untuk sulfate salt. Okay, chloride. Chloride, siapa ingat teacher bagi apa? Cepah. Siapa tu? Arifah. Arifah, cepah dah. Okay, thank you. Betul. Okay, senanglah. Cepah. Okay. C lah. C ni chloride. Okay. So, all chloride salt ni soluble kan? Betul kan? Tetapi, kecuali ni. Apa tadi tu kan? PAH. Okay. PAH. Ikutlah kalau awak rasa ada akronim lain yang awak nak pakai. Pakailah tapi jangan salah. Okay. PB lagi. Jumpa lagi. P ni bukan potassium tapi PB.
Ha, ni yang teacher nak minta awak hafal betul-betul ni. A ni merujuk kepada siapa? A ni silver. Sebab apa? Sebab silver punya simbol ni AG. Bukan S ke? Ha, bukan. AG tu adalah silver. Okay, H pula. H ni apa? Ha? Ni jarang kita guna eh. H ni adalah HG. Merujuk kepada simbol Mercury. Tapi kita tak guna dalam lab PAH ni. Sebabnya, PAH pula dah. Mercury ni, sebabnya Mercury ni dia ada satu sifat yang boleh menyebabkan kemandulan. Contoh macam dalam termometer. Termometer ada Mercury kan yang naik. Kita nampak kenaikan suhu yang warna kelabu tu kan. Itu adalah Mercury kan. Sikit je pun. Tapi bila pecah, semua dah gelabah panggil bomba kan. Sebab dia boleh menyebabkan satu kawasan tu tak selamat lah. Lagi-lagi kita perempuan kan, kita kena jaga, kena jauh lah. Okay, eh? Okay, so inilah kita jarang lah Mercury ni. Tapi kena tahulah, Mercury ni HG. So dia ada dalam PAH. Apa yang tak soluble? Iaitu lead chloride, silver chloride, apa lagi? Mercury chloride, chloride. Sebab dia dalam grup cik PAH ni. Cik ni adalah chloride lah. Okay, carbonate lah. Carbonate ni dia PA dia lain sikit. Dia lebih banyak benda yang tak soluble. Hanya ada beberapa saja yang soluble, iaitu yang ada anak. Kalau nak hafal yang ini kan, selalunya pakai kau, anak. Tapi ingatlah, anak ni soluble. Yang lain-lain, yang carbonate lain-lain tu mesti insoluble. Contoh lain kan, contoh copper carbonate. Kat mana dia? Copper carbonate bukan anak. So dia insoluble. Carbonate ni dia banyak insoluble, yang sikit. Yang sikit tu hanyalah soluble tu. Yang ada anak tu lah. Sodium, carbonate, potassium. Carbonate, macam teacher bagi tahu kan. Asalkan ada anak tu, mesti dia soluble. Tak kisahlah apa-apa pun kan. Dia mesti soluble. Untuk carbonate, dia khas untuk anak sahaja. Semua soluble. Yang lain insoluble. So nak tak nak, kena biasa-biasakanlah dengan table ni. Kena biasa-biasakan dengan table ni. Sebabnya, tak hafal table ni, masalah awak akan hilang banyak markah lah. Lagi-lagi kalau time awak tu keluar apa pengubah soalan, buat soalan tentang preparation of salt. Tak hafal yang tu memang habislah dalam boleh hilang dalam pergi dalam berbelas markah eh. Sayanglah kan. Okay. So next, yang ini teacher dah bagi tahu dah. Dia ada satu benda yang dia ada salt yang special, tapi jangan terganggu yang ini saja nak ganggu budak je ni. PbCl2. Okay, kita tengok kat atas. Tadi Arifah kata cik PAH kan. Cik PAH tu dia melibatkan lead chloride. Tak ada tak Pb chloride? Ada? Okay. Pb chloride ni dan ikut table ni dia kata insoluble in water kan. Okay, insoluble in water, tapi tengok kat sini. This initially insoluble in water but can be dissolved in hot water. Ha, tiba-tiba pula soluble. Nanti student akan tanya tu kalau dia baca tak ada guide kan, dia baca. Teacher, PbCl tu ni kenapa ada dalam table ni dia kata insoluble sedangkan dia boleh dissolve. Okey eh. PbCl tu dan PbI tu ni salt juga, tapi kita tak pergi secara detail eh, sebabnya kita kena fokus pada salt yang ada nitrate, sulfate, carbonate dengan apa lagi teacher tak sebut, chloride eh. PBI tu ni salt juga, tapi kita tak pergi detail lah pasal dia. Kita just guna dia dalam satu subtopik je, continuous variation. So jangan terganggu lah. Kata eh teacher ni PBI tu ni I2 ni belakang dia ni salt juga ke? Ni salt juga, tapi kita tak belajar eh. Tak ada dalam syllabus 10 belajar pasal PBI tu ni kenapa dia salt. Okay, fokus pada apa yang kita belajar. Salt mesti ada nitrate, carbonate, chloride dengan nitrate. Okay. So ya, berbalik semula pada ni kan, nanti sudah tanya, teacher kenapa PbCl tu insoluble sedangkan dia boleh dissolve? Okay, yang dalam table ni semuanya at room temperature. Kita guna air yang suhu dia adalah suhu bilik. So tak consider lah hot water. Hot water ni sekejap je ni. Bila hot water ni dia dissolve. Tapi bila water tu dah sejuk dalam suhu bilik, dia start tu keluar precipitate tu. Nah, dia akan jadi balik. Maknanya PbCl tu ni dia hanya dissolve dalam hot water je lah. Bersifat sementara sebab water ni tak selamanya dia panas kan. Dia akan sejuk kan. Heat akan release kat surrounding. So dia akan sejuk jadi room temperature. Dia akan insoluble balik. So ya, kalau ni, kalau dalam buku teks dia suruh kita jawab ni. Adakah PbCl tu dan juga PbI tu ni diklasifikasikan sebagai soluble ke insoluble? Kenapa? So teacher dah tolong jawabkan kat sini. PbCl tu dengan PbI tu are still considered as insoluble salt eh. Sebab apa? Sebab dia
dia insoluble in water at room temperature. Kita tengok pada water kat dalam suhu bilik, bukannya hot water. Walaupun hot water tu dia dissolve, tapi sekejap sahajalah dia dissolve. Sampai kat suhu bilik, dia dah jadi insoluble baliklah. Okay, ada soalan tak Pipe ni? Boleh ke? Okay ke? Boleh? Boleh, teacher. Boleh. Korang kena bagi respon, eh. Kena bagi respon. Sebab apa? Sebab cikgu-cikgu macam ni, hari tu dulu awal-awal buat form 5 kelas asing-asing, form 4 kelas gabung. Tapi kita bagi peluang kat form 4 ni sebabnya form 4 tak kenal sesama sendiri lagi, nak bagi dia biasa kan daripada gabung, kita pun bagilah satu-satu kelas dan form 5 gabung. Betul yang form 5 kata orang kenapa dia tak ni lah, banyak kan dia tak boleh nak gabung lah apa, tak apalah dia orang sebenarnya dah kenal, dah sesama sendiri. Semua saja je dia orang tu kan. Kita bagi form 4 yang sekelas-sekelas-sekelas. Jadi sebab tu teacher minta respon, sebab awak dengan classmate je. Nak tak nak, tak yang malu lah. Classmate je pun macam tu. Kalau teacher minta respon, respon je lah. Sebab tu teacher kata respon dapat markah. Respon dapat markah. Salah tak apa. Tak ada hal. Janji bercakap kan. Okay. So habis kat atas tu, okay, kononnya awak dah hafal ni. Awak dah hafal lah semua cepah apa tu. Suka PCB and kau anak tu kan. Carbonate tu and then no anak tu. Okay. So kita boleh pergi pada preparation of soluble salt. Okay, preparation of soluble salt ni, cara nak prepare soluble salt, insoluble salt yang kat atas tadi. So dia nampak macam banyak, nampak macam banyak. Tapi bila you dah lama, dah terbiasa dengan benda ni, rasa tak ada apa pun sebenarnya lah. Cuma baru-baru ni memang, even teacher sendiri masa belajar pun, teacher tak boleh nak dengan tajuk ni, teacher tak boleh. Sebab dalam mindset kata banyak-banyak-banyak kan. Tapi kalau kita dengar apa yang cikgu tu explain, kita boleh buat. Okay, macam ni. Salt ada dua, soluble salt, satu lagi insoluble salt. Okay, pergi fokus pada soluble salt dulu. Okay, soluble salt kan, kita ada anak tu kan. Okay, dia ada dua, soluble salt ada dua cara nak prepare. Pertama sekali, anak tadi tu. Kenapa anak ni dia reaktif So, kita tak boleh nak pakai dia dalam bentuk solid. Kita pakai dia dalam bentuk solution. Sebab solution dia ada concentration cair, pekat kan. Kalau pakai cair tu selamat sikit macam tu lah. Okay, so anak ni dia sesuai untuk kita prepare menggunakan titration. Ya, titration memang khas untuk neutralization reaction kan. That's why lah untuk prepare anak ni, kita kena pakai reaction acid and alkali. Sebab kita nak pakai titration kan. So titration ni memang khas untuk menghasilkan neutralization reaction. So neutralization tu mesti acid dengan alkali. Contoh ya, contohnya teacher bagi contoh macam ni. Describe how to prepare. How to prepare sodium chloride. Okay. Pertama sekali apa nak buat kalau dapat soalan macam ni? Pertama sekali kan awak kena tahu dulu NaCl ni adakah dia soluble ke insoluble. Sebab apa kena tahu? Sebab insoluble ni dia ada method lain. Soluble ada method lain. Pertama sekali kalau dapat soalan macam ni, kena pasti dulu. Dia soluble ke insoluble? Okay, sodium chloride ni soluble ke insoluble? Soluble. Soluble sebabnya dalam chloride tadi dia ada cepah je kan. So cepah tu tak termasuk dengan sodium. Sodium chloride ni anak kan. Grup anak kan. So anak ni kalau apa-apa jua keadaan dia mesti soluble. So ni adalah soluble salt lah. Kalau tak dapat tangkap apa teacher cakap tu, awak kena pergi balik kat table tu ya. Okay, soluble salt. Okay. Maknanya preparation saja antara yang ini ataupun yang inilah. Macam tu nak kecilkan skop sikit-sikit-sikit kan. Okay, tapi kita tengok dulu. Adakah sesuai nak guna method ni? Sekejap. Pen tak keluar ni. Ke sesuai method ni? Tengok dulu. Okay, kita dapati dia ada sodium. Anak. Anak ni kan, tengok sini. Ammonium. Na ni sodium. K ni adalah potassium ya. Bukan K benda lain. K ni memang simbol untuk potassium. Okay, so kita dapati dia ada sodium. Makanya anak ni, sodium ni dia sesuai untuk kita prepare menggunakan method titration. Bila method titration, kita kena melibatkan reaction acid dengan base. So nak prepare dia ni mesti daripada acid dan alkali lah. Faham tak? Tu, nanti kita akan pergi banyak latihan lah, nanti awak nampak. Siapa yang dah nampak tu okey lah. Okay, ni soluble salt. Dan soluble salt ni ada sodium. Sodium ni grup anak. Anak sesuai untuk kita prepare kat sini. Ok,
Okay, menggunakan apa? Method titration. Titration tu apa? Untuk kita buat reaction neutralization. Neutralization tu reaction apa? Asid dengan alkali. So ni, tengok sini. Soalan dia tinggal macam tu je. Describe how to prepare an ACL. Sudah. Apa yang nak kena buat? Awak kena suggest. Suggest reactant apa yang sesuai untuk prepare an ACL. So kita tahu an ACL ni kena buat asid dan alkali kan. So kita carilah asid apa yang sesuai, alkali apa yang sesuai. Okay, tengok kat sini. Paling senang kan? Kita nak jumpa asid tu paling senang. Nak suggest asid paling senang. Sebab apa? Salt ni, kita tengok anion tu kita tahu dah dia asid apa dia pakai untuk hasilkan salt ni. So NaCl dia datang daripada asid HCl lah. Sebab ada chloride ni kan, Cl ni daripada asid lah. Okay, cuma nak suggest yang satu lagi ni, Na. Okay, asid dengan alkali kan. So alkali ni sama ada dia OH ataupun O lah kan. So NaOH selalunya. Dapat tak asid dengan alkali menghasilkan ni? So daripada sini awak boleh suggest reaktan awak sendiri. So dia akan jadi banyak contoh jugalah. Bukan banyak contoh, banyak jawapan boleh, lebih daripada satu jawapan. Cumanya asid ni memang fix je lah, HCl je lah. Kalau pakai nitrate asid tak dapat lah, NaCl kan dapat sodium nitrate pula, HCl. Cuma ini mungkin awak buat Na2O ke, tu kita terimalah sebab dia still lagi bersifat alkali kan. So menghasilkan ni asid dengan base kan, so menghasilkan NaCl dengan water lah. So bila dah tahu macam ni, so method awak akan jadi betul. Awak akan ceritalah pasal nak buat titration, bla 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 bla. Kalau awak tak kenal, awak main bantai je, awak pergi buat double decomposition reaction, memang semua salah, kosong habis. Okay, itu cara nak score lah. Cumanya awak masih berada dalam tahap nak belajar, nak kenal kan. So nya, kita pergi satu-satu dulu. Okay, so seterusnya, video ni teacher upload kat YouTube teacher, nanti teacher bagi link eh. Aku nak tengok lagi ke. Okay, selain anak, ni anak saja kan, khas untuk anak kan. Selain daripada tu tak boleh guna titration. Tak boleh guna titration sebab sebabnya kita ada reaction yang lebih sesuai untuk prepare soluble salt ni. Soluble salt ni, selain anak ni, other than anak lah, selain anak. Okay, contoh apa? Contoh teacher bagi kat bawah ni. Contoh teacher bagi bawah, kat bawah ni. Ini dah settle NaCl ni teacher dah explain. Teacher padam balik, teacher nak bagi contoh lain untuk kita prepare soluble salt yang lain. Guna method yang lain. Okay, contohnya soalan tanya, describe how to prepare, pilih apa ni? Copper sulfate. Okay. Pertama sekali, sebelum kita nak pergi pada nak pening-pening reaction apa nak pakai, method apa nak pakai kan. So kenal pasti dulu dia soluble ke insoluble. So sulfate tadi suka PCB kan. PCB tak melibatkan copper kan. PCB tu tak ada copper. So copper ni adalah soluble salt. Okay, soluble salt. Okay, kita tahu lah ni. So method dia pakai kat sini kan. Cuma nak tentukan dia pakai titration ke ataupun add saja macam ni. Pakai solid juga acid tu kan. Okay. Copper. Kita ada copper. So copper bukan anak. So copper ni maknanya dia sesuai dengan method yang ni lah. So bila awak nak cerita tu, awak kena pakai method yang ini. Okay eh. Alright. Satu lagi benda teacher kena bagi tahu. Wajib pakai soluble salt, memang kena pakai acid. Semua pakai acid ni. Cuma yang membezakan yang ni, alkali ni, alkali untuk titration kena pakai dalam bentuk solution lah sebab titration kan. Okay, untuk yang ini pula, yang tiga benda ni kita pakai solid. Solid tak ada apalah, kita just tambah je dan masuk dalam acid, lepas tu kacau, dapatlah. Okay. Okay. Copper sulfate. Okay, tengok sini. Copper sulfate. Okay. Bila melibatkan reaction selain anak, kita ada tiga, iaitu acid dengan reactive metal, acid dengan metal oxide, acid dengan metal carbonic. Okay, reactive metal siapa je yang boleh? Reactive metal. Mas. Mas, betul. Mas. Apa dia? Siapa nak sebut? Iman dah bagi tahu mas dah. Siapa nak tolong sebut? M tu apa? A tu apa? Z tu apa? Minta seorang M tu apa? Siapa nak sebut? Magnesium. Izatul ke? Okay. A tu apa? Orang lain pula. A tu apa? A apa? Siapa nak jawab? Magnesium. Lepas tu A tu apa?
Siapa tu? Siapa tu? Nen. Ah, sorry, apa? Afnan. Ammonium. Bukan, bukan ammonium. Cuba lagi, siapa lagi nak cuba? Siapa lagi? Reaktif metal, reaktif metal. Aluminium. Izzatul eh, Izzatul. Siapa ni? Izzatul cakap ke? Cakap je lah. Bukan eh? Okey lah. A tu apa? Siapa nak jawab? Iman dah bagi dah mas tadi. A tu siapa? Aluminium Izzatul lah. Okey. Okey satu lagi. Z tu apa? Zinc chloride. Zinc. Siapa tu? Zinc. Siapa lah? Faris. Lagi siapa? Siapa? Tak nak makah ke? Nen. Afnan? Ya. Ya Allah halusnya. Malu. Jangan malu. Okay. Betul lah tu. Reaktif metal ni hanya sesuai untuk emas sahaja. Macam kawan awak sebut. Iman cakap emas. Tapi emas tu apa? Magnesium, aluminium, zinc. Itu je. Tapi ada satu buku dia pakai ferrum tau. Teacher tak galakkan lah. Kita fokus pada emas. Kalau nak pilih metal tu emas lah. Reaktif metal eh. Okay. Kita tengok sini. Copper sulfate. Ni ada copper ni. Copper bukannya emas. Dia bukan reaktif metal. So tak sesuai pakai dia. So pakailah acid dengan metal oxide. Acid dengan metal. Carbonate. Mana-mana boleh pilih nak pakai ni. Untuk prepare semata-mata nak prepare dia ni. Nak hasilkan dia ni. Okay. Jom kita tengok method pula. Okay, pergi metal yang anak dululah. Anak dulu. Okay, anak ni kena pakai titration method. Titration method khas untuk neutralization reaction. So, neutralization awak dah belajar dari pada lower form mesti libatkan acid dengan base. Tapi yang ini alkali kan sebab dia nak pakai soluble base. Okay, so ni adalah contoh-contoh dia lah. Contoh-contoh dia. Contohnya nak prepare sodium chloride macam teacher bagi tahu yang sesuainya adalah acid HCl. Yang ini bolehlah sodium hydroxide asalkan dia alkali. Okay, contohnya nak prepare potassium nitrate. Since dia ada potassium kan, anak juga kan, K tu kan. So sesuai pakai acid based reaction. So pakailah nak prepare potassium nitrate. Of course kita tahu acid apa iaitu nitric acid. So K ni carilah alkali yang sesuai. Biasanya kita letak OH lah kan, KOH. Potassium hydroxide. Barulah dapat yang ni. Okay, potassium sulfate. So, potassium sulfate. Ada potassium juga. So anak kan. So anak kena pakai acid and base tu. So sulfate. So sulfate datang daripada acid sulfuric. Cuma yang alkali nak kena fikirlah apa yang bersifat alkali iaitu KOH juga. Senang pakai OH-OH kat belakang kan. So itulah dia. Sebenarnya senang kan. Okay, method ni. Okay, teacher nak bagi tahu method ni. Method ni semua ada dalam soluble salt mesti ada. Okay, ini adalah nama dia crystallization. Nanti teacher cerita eh. Kenapa kena ada crystallization ni. Kita pergi bawah dulu. Teacher. Ha, ya, ya. Untuk alkali tu boleh pakai apa-apa jenis alkali ke? Asalkan dia ada potassium. Faham tak? Kalau contohnya yang ini acid ni. Salt ni potassium kan. So alkali dia kena ada potassium apa? Potassium hydroxide ke potassium oxide ke? Tapi kenapa Iman? Dah faham. Faham dah? Faham dah. Ingat tak kalau base ni mesti ada hydroxide dengan oxide kan? Tapi biasanya teacher galakkan awak pakai hydroxide je. Sebab apa? Sebab ni. Sebab dalam soluble salt ni, kita ada reaction dengan metal oxide. Metal oxide pun adalah, yang ini kan, ni pun adalah neutralization reaction ni tapi kita tak pakai titration. Kita tak pakai titration. Kita main add je solid. Nanti lah teacher pergi kat situ, method situ eh. So, ni tips dia, pergi kat tips ni, yang ini untuk anak ni, alkali tu better ambil hydroxide. Dia ada hydroxide. Senang kerja. Sebab dalam metal oxide ni, metal oxide ada dalam soluble salt yang satu lagi tu kan. So take note kat situ, biasanya pakai hydroxide lah untuk alkali eh. Apa dia kat depan tu bergantung pada salt yang kita nak hasilkan tu lah. Kalau sodium hydroxide. Kalau kita nak hasilkan salt potassium hydroxide react dengan apa kan, acid apa. Okay eh. Crystallization yang ni teacher nak bagi tahu ni sekejap lagi. Nak pergi kat method ni dulu. Okay, yang ni method dia. Ni benda yang teacher dah bagi tahu dalam slot eh. Kalau awak rasa tak dapat maknanya slot tu awak dah tepu lah tu. Tak dengar eh.
Okey, ni adalah preparation untuk kita prepare soluble salt anak. Okey, kita dapati kita menggunakan dua kali titration. Satu dengan indicator, satu tak payah indicator, terus campur je. Ha, okey eh. Teacher nak bagi tahu dulu kenapa yang ini kena titration pertama kena pakai indicator. Awak rasa ada idea tak kena pakai indicator tu kenapa? Dah belajar dah titration kat neutralization tu, apa tujuan indicator? Siapa nak jawab? Ha, orang lain pula. Ha, senyap eh, korang bergantung pada kawan eh. Ha. Siapa nak jawab? Teacher nak try. Tengok teacher terkeluar. Sebabnya memang tips memang gini. Okay, dah masuk balik. Tapi dia keluar lagi tak record kat atas tu? This, apa dia cakap? Record is recorded. Record. Tadi? Record lagi Dia baru start recording balik. Recording balik? Tak apa, nanti dia akan keluar juga. Dia akan keluar juga. Okay, itulah kelemahan tips kan? Dia tiba-tiba. Okay, siapa tadi nak cerita kat teacher kenapa kena pakai indicator? Farah ke? Kan? Iza. Okey Iza, nak cerita apa? Kenapa kita kena pakai indicator? Tak pakai indicator tak apa ke? Sebab nak determine how much acid tu. Betul. Betul. Betul tu kejap. Betul lah tu. Sebab apa? Okey, titration ni, dengar eh. Titration ni kan kita nak prepare, kita nak buat reaction neutralization kan. Bila neutralization, kita nak hasilkan produk yang neutral. Bila nak hasilkan produk yang neutral, kita kena hati-hati kat situ nak dapatkan dia dalam pH. Kita nak pastikan produk yang kita hasilkan tu neutral lah. Ada air dengan salt. Salt dengan air, campur air ni sebabkan air, ada air tu yang dia jadi pH 7 tu. Salt ni dia memang neutral je. Okay. Dia jadi masalahnya, benda ni mungkin awak dah faham kan. Teacher ni asyik-asyik ulang, tak apa. Ulanglah banyak kali pun kan. Okay. Acid dengan alkali ni dua-dua colorless. Like say awak tak nak pakai indicator, okay. Ikut awak lah tak nak pakai indicator. Awak pun buat titration. Pasal awak akan tanya kat teacher, teacher saya dah habis guna dah acid dalam buret ni. Tapi saya tak tahu mana neutralization tu. Kat mana saya patut stop. Kat mana berapa jumlah acid saya kena pakai. Kalau dalam buret tu acid lah. Kalau dalam buret tu alkali lah. Okay lah, bergantung. Tak semestinya acid je dalam buret kan. Teacher saya tak tahu. Bila teacher check kan, awak tak pakai indicator sangat kan. Okay, teacher check pH awak ni, solution awak ni betul ke tak. Teacher check pH, pakai pH meter, okay dia baru air pH 8 ni lah, lagi akali lagi ni maknanya awak tak cukup acid ni. Awak pun main tambah. Tambah, dua-dua kali less kan, tak nampak kan, so main tambah kan. Teacher pun check balik pH 3, dah jadi acidic dah. Dah bila nak dapat pH 7 kan, bila nak dapat neutral. Itulah function indicator. Indicator ni dia merubah warna kan, tapi dia tak merubah pH pun, dia just bagi colour je. Contohlah acid ni kat atas duduk dalam buret kan. Okay, kenapa dia duduk dalam buret? Okay, apa-apa yang ada dalam buret ni yang kita nak tahu volume. Maknanya dalam lab teacher kata, okay acid ni concentration dia 0.1. Tapi volume teacher tak tahu, awak carilah. Okay, awak kena fikir. Oh teacher tak bagi volume lah, acid tak bagi volume lah. Maknanya yang sesuai duduk dalam buret ni adalah volume yang kita tak tahu. Maknanya acid kan, teacher tak bagi volume acid kan. So ni acid lah duduk dalam buret ni. Sebabnya volume tu kita boleh dapat daripada buret ni. Buret ni kan ada measurement kan. So ni boleh dapat kat sini lah after reaction tu. Okay, yang ini pula siapa yang layak duduk kat conical flask? Okay, yang duduk kat conical flask adalah volume yang kita tahu, yang teacher bagi. Tapi teacher tak bagi concentration. Teacher kata, okay awak ada acid ni, teacher bagi tahu molarity acid ni 0.1. Okay, ni satu lagi ada alkali ni. Alkali ni teacher bagi tahu volume dia 25 cm³. Awak carilah concentration berapa. Ni awak kena fikir. Siapa yang nak kena ada kat buret, siapa yang nak kena ada kat conical flask. Okay, volume apa-apa substance yang kita tak tahu, sama ada acid ataupun alkali yang kita tak tahu volume, kena letak dalam buret. Sebabnya volume tu kita boleh dapat daripada bacaan buret. Okay, yang ini pula teacher. Teacher punya slide tak ada. Oh my god. Dia tadi lagi kan? Orang kan? Baru je lah. Ya ke?
Geram betul lah main benda ni. Tu pakai Google Meet kan. Google Meet walaupun tak boleh nak record. Tapi dia tak ada masalah kan. Eh, dah, dah. Keluar dah? Dah. Wah, dah keluar. Kan, Akhil. Minggu ni terpaksa pakai Teams lah sebab ada kawan yang tak boleh nak join kan. Ada yang vaksin minggu ni. Okay lah, tak pelan eh. Okay. Ini. Dah nampak tadi kan? Okay. So, ni asid ni awak tak tahu volume, awak letak dalam buret. So, ADN awak boleh baca. So, dapatlah nanti volume. Okay, ini pula macam mana dapat molarity yang dalam conical flask tu kan? Akali kan? So, awak boleh pakai apa? Formula apa neutralizations ni? Ada formula. Apa dia? Formula dia? Apa formula untuk kira neutralization reaction? Tak ada orang tahu. Betul tak ada tahu ni? MV1 tu dilution. MAVA MBVB sama dengan A over B. Ni memang untuk neutralization reaction. Kalau cukup information ni boleh pakai yang ni eh. Ya sudah. Ni kena buat latihan ni keluar dalam exam ni. Berat ni seberat. Bila cakap berat tu keluar kat bukan objektif lah tu. Ada keluar benda kat ni. Paper lain. Kena tahu. Okay, ni boleh dapat concentration. Okay, dah habis sampai situ tu. Okay, phenolphthalein ni once dia, kalau acid duduk kat dalam buret, phenolphthalein dalam conical flask tu mesti alkali kan. So alkali ni warna dia colorless asal-asal. Bila kita drop phenolphthalein dia jadi warna pink. So neutralization akan berlaku sekiranya drop yang pertama tu menukarkan color pink kepada colorless. Awak kena tahu tu warna tu, check baliklah video neutralization kalau tak ingat. Menukarkan color pink kepada colorless at the first drop ya. First drop, bukannya selepas pada tu lama tunggu lah tukar dah teacher. Tapi saya malas stop lagi. Salah dah lah tu. Tukar sekali tu, tu neutralization tu. So kita akan dapat betul-betul volume yang tepat. Berapa acid kita nak pakai ni untuk kita neutralizekan 25 cm3 of alkali. So bila once kita dah tahu, so barulah boleh proceed dengan titration yang kedua. Titration yang kedua ni lah baru betul-betul kita nak prepare salt eh. Sebab apa? Sebab acid kita tahu dah. Acid ni kita tahu dah berapa 25 cm3 kita perlukan. So conical flask tadi kita pakai berapa tadi? Alkali dia 25 cm3. Sebenarnya buat titration macam biasa je lah. Sebenarnya boleh je tambah pakai conical flask. Pakai je lah kan. Add macam tu. Tapi nak proper sikit pakailah balik buret ni. Jadilah titration yang kedua. Tapi without phenolphthalein lah. Tak payah phenolphthalein lah sebab kita dah tahu specific volume of acid yang kita nak tu. So just tambah acid react dengan yang ni. Akan dapatlah salt yang neutral. Salt ni yang kita nak. Teacher nak salt ni. Nanti awak hantar kat teacher kat depan tu. Hantar yang salt potassium chloride lah sebab ni adalah HCl react dengan KOH kan. Salt yang kita nak adalah KCl. Okay. Tapi kan. Tapi lagi banyaknya teacher. Tak banyak. Okay, awak pun datang. Okay, wakil datang, wakil group teacher. Kita orang dah siap dah buat salt solution, buat salt KCl. Nak balik kelas boleh? Teacher kata tak boleh. Kenapa tak boleh agak-agak? Kenapa teacher tak terima salt solution ni? Tengoklah. Sebab dia tak dalam bentuk solid lagi. Sebab teacher nak dalam bentuk kristal. Yang dalam solid, teacher tak nak salt solution. Salt solution buat apa teacher nak simpan pun susah kan. Nak tak dalam beg pun susah. Kena bawa dalam bekas kan, menyusahkan. So teacher kata tak boleh balik lagi. Awak pergi tempat duduk awak, awak fikir macam mana nak tukar salt solution ni. Ni dah dapat kan salt solution ni tapi nak tukar dia dalam salt crystal of potassium chloride. So inilah dia start, inilah dia kita panggil sebagai crystallization. Yang mana method ni untuk kita kristalkan satu-satu benda yang dalam bentuk solution. Yang inilah atas ni. Crystallizations ni maknanya daripada solution nak jadikan dia dalam bentuk crystal. Solid. Ini. Dia mesti start dengan heat. Heat apa? Heat salt solution kita dapat tadi tu lah. Heat dia kan. Tapi kan kena pakai evaporating dish. Untuk masa sekarang teacher tak emphasize kat penggunaan lab sebab kita nak fokus pada exam kan. Selepas exam tu teacher akan pergi pada method dan juga seterusnya lah 6.10 and selebihnya lah.
Sebabkan kita nak exam, teacher tak nak bagi serabut kan. Kena faham method ni semua, tak payah lagi. Awak kenal dulu macam mana nak buat. Barang-barang apa nak pakai, nanti teacher emphasize kan. Teacher tekankan. So dia pakai evaporating dish ni sebab kita nak heat. Okay, heat. Okay, nanti awak sudah akan datang lagi. Teacher nak heat sampai mana ni? Dia tu riuh nanti kan. Kalau dalam lab mesti macam tu. Heat macam mana nak tahu dia dah boleh stop heat? Adakah heat sampai habis? Kalau heat sampai habis, macam mana dapat kristal? Oh, dah heat sampai kosong kan? Okay, dia kena heat sampai saturated solution, tepu. Macam otak awak kan, tepu semua kan. Ha? Saturated solution, macam mana nak tahu saturated teacher? Dia ada step dia. Senang je, awak ambil glass rod, awak ambil glass rod, awak celup je dalam sok yang tengah panas tu. Kalau dia ada melekat kat glass rod tu, maknanya dia dah saturated, stop heating. Maknanya dia dah pekat dah tu. Ha? Dia ada dah mendapkan-mendapkan yang terhasil tu, stop heating. So jangan jangan heat sampai dia kering. Nanti awak tak dapat kristal yang awak nak. So celup, nampak macam tu kan, celup. Kena rajin lah, kena ada seorang celup. Lepas tu dia lekat ni maknanya dia dah saturated. Stop heating. So nak buat apa? Yang panas tu kita biarkan sahaja dia sejuk. Sejuk, room temperature lah, sejuk. Kat bawah kipas tu kan, dia sejuk. Okay, bila sejuk dia akan start crystallize. Dapat dalam bentuk solid ni. Okay, ambil solid ni, keluarkan slow-slow. Masukkan dia dalam filter paper. Dan masukkan dalam filter furnace sebab kita kena rinse. Bilaskan dia. Tu step penting ya, bilas filter dan bilas. Filter and rinse. Sebab kita nak buang apa-apa yang lekat masa kita tengah sejukkan tu, takut ada ion lain lekat lah. Ada benda lain lekat lah kan. So kita tak nak, kita rinse dia, basuh-basuh dia. Ni kita buang, ni yang kita ambil tu. Sok tadi tu kan, sok ni. Okay, lepas tu dia dalam keadaan wet kan, basah kan. So kita keringkan menggunakan filter paper, dua filter paper dan kita letak dia kat tengah-tengah tu. Dan kita dab-dab-dab dia, kita keringkan, baru bagi kat teacher. Tu baru boleh balik kelas. Ini eh. Okay. So ingatlah preparations of anak, start dia kena dua kali titration, satu phenolphthalein ni untuk kita tentukan sahaja berapakah kita perlukan. Kalau akali-akali lah. Okay, and then yang ini kita mixkan saja untuk hasilkan salt solution tu. Sebenarnya dah dapat dah salt solution tu kan, salt tu kan, tapi nak pula dalam bentuk kristal. So ini kena start dia heating, crystallize. Okay, so pergi kat tadi yang ni pula, yang selain anak tu. Selain anak ada tiga cara kan, tiga cara, metal oxide, metal carbonate, reactive metal. Ni semua ni pakai solid je, ni senang. Acid, pakai acid solution lah. Kalau tak, siapa nak dissolvekan solid tu kan? Ya, ni. Ni teacher bagi kat sini sebab teacher nak tunjuk reactive metal tu yang must. Yang ni reactive juga tapi tak pakai dalam bentuk solid sebab terlalu reaktif. Boleh, bila masukkan solid dia boleh pecah. Pecahkan, explode lah, explode meletup. So that's why yang potassium sodium ni kita pakai titration lah. Pakai dalam bentuk solution je. Okay, reactive metal yang ini. Reactive metal hanya untuk mas sahaja, untuk prepare apa-apa salt yang melibatkan magnesium, aluminium ataupun zinc. Okay ni, stop sekejap. Teacher bebe-bebe nak korang try buat ni, soalan trial SBP. Cuba, teacher ada bagi jawapan hari tu, tapi siapa yang ingat jawapan ingatlah, siapa nak explain. Jawapan dan explain, cepat-cepat, siapa. Teacher bagi dalam 11, berapa ni, 8 minit. Kalau tak ada, panggil nama. Okey tak? Okey tak? Tak okey ke? Tak okey? Cepat buat. Teacher nak jawapan, salah tak apa. Explain salah pun tak apa. Janji ada efek. Jawapan dan explain. Sampai 11, 8 minit. Kalau tak ada volunteer, teacher sebut nama. Cepat.
Kalau siapa dah tahu jawab, bagi tahu ya. Tak perlu tunggu sebelah 8 minit pun. Okay, 2 minit lagi. Okay, ada tak? Ada tak yang nak jawab? Salah tak apa. Siapa nak jawab nombor 1 tu? Ha, sebelah 8 minit dah. Siapa nak try jawab nombor 1 tu? Kalau nombor 1 tu C betul tak? Cuba dulu. Boleh Nurin? Tak apa, salah tak apa. Jawapan dia C. C, okey. Kenapa C? Okey, kita tengok kan. Okey, Nurin bagi jawapan je, tak payah teacher explain. Okey, eh? Nurin, thank you. Okey, kita tengok kenapa jawapan Nurin C. Okey, tengok sini. Alright, pertama sekali eh, bila dapat soalan macam ni, okey, soalan ni boleh berubah jadi soalan AC juga tau. Sebabnya dia boleh kata describe how to prepare copper chloride kan. Okay. Pertama sekali kena kenal dulu dia ni insoluble ke soluble. Kena kenal dulu sebab kita nak tahu ni prepare dengan cara apa kan. So, okay. Copper chloride tu soluble ke insoluble Nurin? Insoluble. Kita tengok kat sini. Ha, tengok balik. Kat sini. Kat mana yang tu? Alah, mana dah table tadi tu? Cepat-cepat tu. Okay, ini. Kita tengok chloride ni, Nurin. Okay, sini kan. Okay, chloride ni yang insoluble, pah je. Copper tak ada. Maknanya copper dia ada sini kan. So, copper adalah soluble. Okay, bila dia soluble, dia tak sesuai pakai method yang lain. Selain tu. Double decomposition tu kan. Tengok sini kan. Okay, ini adalah sebenarnya, ini adalah soluble. Sebabnya, chloride hanya pah saja yang tak soluble. Okay, PB, AG dengan HG kan? HG chloride ke, AG chloride ke, PB chloride ke? Okay, ni soluble. Okay, soluble, bila kata soluble, method yang kita boleh gunakan tu ada dua kan? Satu, titration. Satu lagi yang tiga tu kan? Tiga reactions tu dengan apa tadi? Metal oxide, metal carbonate, reactive metal. Okay. Nak prepare copper chloride ni. Okay. So acid wajib ada kan? Semua pakai acid kan? Semua titration ke yang tiga method tu semua pakai acid. So yang acid apa nak pakai mestilah ada acid HCl. Okay. Tengok check dulu jadual. Check dulu jawapan. Semua ada acid ke? Tengok. Satu ada hydrochloric acid. Okay, betul lah. Mungkin betul. Okay. Dua. Okay, tak ada acid. Pangkah lah.
Sebab selalu besar kena ada asid semua. Adalah. Okay. Nombor tiga ada asid? Ada. Mungkin betul. Nombor empat betul ke? Mungkin betul sebab dia ada asid. Cuma yang depan-depan ni kita kena tentukan kan? Okay, kita check pula. Okay, ni copper chloride. So copper ni bukannya anak. Bila bukan anak, kita tak boleh pakai alkali. Alkali react dengan asid. Asid kita tahu dah memang kena ada kan? Satu lagi reaktor mesti kena ada alkali lah. So since ni bukan anak, so tak boleh ada alkali. Tak boleh pakai copper hydroxide ke, tak boleh. Dia kena, maknanya selain anak, kita kena pakai reaction ni lah kan? Antara tiga ni. Tiga-tiga ni. Okay, kita check. Boleh tak copper ni, copper chloride ni dia kita hasilkan pakai metal oxide? Okay, Cl tambah metal oxide CuO lah. Boleh? Dapat juga copper chloride kan? Copper chloride. Okay, boleh? So ada tak copper oxide? Ada, nombor tiga. Okay, metal carbonate. Boleh? Sebab ni kan copper kan dalam geng-geng yang bukan anak kan? So boleh? Okay, Cl tambah je lah dengan copper carbonate. Dapat juga copper chloride. Okay, boleh? Mana dia? Empat. Okay, pergi kat reactive metal. Adakah copper ni reactive metal? Haa, Nurin. Haa, Nurin. Tak. Wah, tak boleh pakai reaction tu? Boleh ke pakai HCl react dengan copper? Tak boleh. Tak boleh. Sebabnya copper ni bukan reactive metal. So untuk copper tak boleh pakai reactive metal punya reaction. So nombor satu ni jadi salah. So jawapan dia adalah B. Okay, semua clear. Kalau tak clear, tanya balik kawan-kawan yang siapa faham B. Kalau start kat sini, awak jadi macam perempuan lah nanti. Dia jadi macam demotivate lah. Sebab apa? Sebab diri sendiri tak faham masa perempuan tu. Okay, ni pula siapa nak jawabkan untuk teacher yang ni? Nombor dua. Siapa nak tolong teacher ni? Nombor dua. B teacher. Siapa tu? Faris. Faris Hasif. Boleh? Apa dia jawapan awak, Faris Hasif? B teacher. B. B ball kan? Okay. Ya, teacher. Okay. Dia ada dua orang, Amar Hasif dengan Faris Hasif kan? So teacher panggil Faris, seorang lagi Amar. Tapi ada Amar Rizal ke dalam ni? Teacher dah confused lah. Amar Rizal kelas L ke kelas ni? Banyak kan? Banyak. Tak apa. Nanti bersemuka lagi. Kelas kita ke? Kelas H ke? Amar Rizal kelas H. Oh, ramainya Amar. Teacher kena sebut Amar Hasif, Amar Rizal. Kena sebut penuh. Okay. Faris Hasif tadi dia bagi jawapan B. Ha. Ni biar teacher explain. Teacher minta jawapan je. Kita check lah betul ke tak? Okay, copper sulfate. Copper lagi. Copper sulfate. Okay, check dulu. Adakah copper sulfate ni insoluble ke soluble? Faris, dia copper sulfate ni soluble ke insoluble? Soluble. Iman tolong jawab. Okay, thank you. Soluble. Sebab sulfate tadi suka PCB. PCB ni je yang insoluble untuk sulfate kan? PB, Ca dengan barium tu kan? PB sulfate, calcium sulfate, barium sulfate, lead sulfate tadi tu kan? Ni je yang insoluble untuk sulfate. Makanya copper tak ada terlibat dengan PCB kan? So copper ni adalah soluble. Bila soluble sok, kita tahu kita nak prepare dia sama ada pakai titration ataupun tiga method tadi yang teacher list kat sini. Kita check lah. Okay, since dia copper, dia bukan anak. Bila bukan anak, tak boleh pakai titration yang melibatkan asid dengan alkali. Kat situ dah tahu dah. Okay, cumanya, paling senang, awak kena tahu, mesti kena ada asid. Kalau selalu besar, mesti semua ada asid kan. Asid apa nak pakai? CuSO4 kan? So, kena pakai asid sulfate. Asid sulfate, sulfuric acid. Okay, tengok kat sini. Yang mana tak ada sulfuric acid tu, salah lah jawapan dia. Okay, obvious sangat empat tak ada asid. Salah lah. Okay, sebab nak prepare soluble besar mesti kena ada asid. Dia ulang banyak kali. Okay, tambah. Okay, nak dapatkan CuSO4 ni. Nak dapat CuSO4 ni. Nak pakai apa ni? Okay, kita check lah. Okay, adakah menghasilkan copper sulfate ni sesuai pakai asid dengan metal oxide?
sesuai, boleh tambah je lah CuO. Dapat juga copper sulfate. Okay. So ada tak copper sulfate kat situ? Copper sulfate. Copper sulfate. Copper oxide kat situ? Ada. B. So B jadi lah tu reaction tu nak hasilkan copper sulfate. Okay. So adakah sesuai kita nak pakai metal carbonate, iaitu copper copper carbonate? Boleh? Tak ada masalah. Dia tak ada syarat apa-apa pun. Okay, boleh ada tak copper carbonate? Ada. Nombor tiga. Okay, adakah nombor satu tu betul? Jadi tak reactions antara copper dengan sulfuric acid? Tak jadi. Sebab dia tak hasilkan apa-apa produk, sebabnya copper bukan reactive metal. Dia sangat-sangat less reactive. Okay, so nombor satu salah. Sebab dia bukan reactive metal. So jawapan dia betul lah. B. Okay. So ambil jawapan ni, nanti boleh bertafakur, fikir-fikirkan kenapa jawapan dia macam tu. Kalau tak faham lagi lah. Okay, hari ni kita teacher just cover ini je. Next class jangan ponting. Kalau tak ada sebab jangan ponting, sebab teacher nak nak bagi tips sikit lah untuk exam. Kita akan buat latihan yang macam lebih kurang sikit lah. Yang ni revision extra ni teacher akan discuss. Siapa yang salah buat, tolong buat correction. Bagi faham, sampai faham eh. Okay, yang ini adalah method untuk buat soluble salt eh. Soluble salt yang selain anak. Yang tadi yang teacher kata metal carbonate, metal carbonate, metal oxide dengan reactive metal. Tiga-tiga tu pakai solid. Acid tetap, acid lah dalam bentuk solution. So senang je. Dia tambah satu spatula tu, kena tambah excess. Sebab apa tambah excess? Kenapa kena tambah berlebihan? Sebab kita nak pastikan semua acid ni react. Kalau acid semua react, maknanya dia boleh hasilkan kristal yang sangat banyak lah, maksimum. Okay, so kalau yang ni lebih, terlebih-lebih tak apa yang ni. Kalau yang metal-metal terlebih tak apa, janji acid tu dah habis react. Sebab acid, daripada acid tu kita nak nitrate ions dia tu kan. Kita nak dia semua digunakan untuk hasilkan salt. Okay, so bila kita tambah in excess, dia mestilah ada lebihan kan. Bila, macam mana kita nak tahu reaction sudah complete, kita dapati CuO ni ada yang tak react. Bila dia yang tak react, bermaksud acid tu dah habis lah. Acid dah habis. Okay, so dapatlah ni. CuO react dengan nitric acid. Dapatlah ni. Copper apa yang ni? Copper nitrate. Copper nitrate. Okay, dapatlah. Okay, tapi disebabkan dia ada baki-baki ni, kita nak pisahkan antara salt solution kita dengan residu. Kita panggil baki ni sebagai residu eh. Okay, kita buat tapis. Tapis. Bukan pakai penapis kat rumah tu. Tapis dia, cara dia pakai filter funnel dengan filter paper, tuangkan yang ni. Okay, yang kita nak tu adalah salt solution tu. Yang ini adalah baki yang kita tak nak ni. Baki CuO tadi tu lah yang kita tambah lebih tu kan. Ni kita buang. Kita nak yang ni. Awak pun datang. Teacher, dah ada dah copper nitrate. Dah nak balik ke lah teacher. Teacher kata tak boleh. Sebab apa? Sebabnya dia dalam bentuk solution. Teacher tak nak. Teacher tak nak. Walaupun ni memang dah salt dia kan. Tapi teacher tak nak dalam solution. Awak pun kena buat crystallization yang bermula dengan heating. Heating dia heat slow. Jangan heat teruk. Jangan terus heat dengan api yang besar. Nanti dia jadi kering. Cepat. So heat slow je. Slow tu sampai lepas tu ada kawan yang pegang glass rod, dia tolong celupkan, dia tengok, weh dah ada dah, weh lekat kat glass rod. Stop heating. Stop heating and then biarkan dia dalam suhu bilik. Suhu bilik tu bermaksud awak boleh sentuh kristal tu, tak panas pun. Okay, bila suhu bilik tu dia dah jadi kristal, so ambil kristal tu daripada evaporating dish tu, keluarkan slow-slow and then kita filter dengan rinse eh. Filter dengan rinse tu, bersih-bersihkan lah, maksudnya nak bilah-bilah dia. So ambil filter paper yang ada kristal dalam ni kan. Ni kan kristal yang kita nak. Ini kita buang. Ni. So keringkan dia pakai filter paper. Dab dia. Itu je lah. Titration is titration. Kalau yang ni pakai solid excess sahaja. Tambah-tambah kacau-kacau dah. Kalau titration dia leceh sebab nak pakai phenolphthalein lagi. Lepas tu dah habis tu set up lagi kan. Burette. Basuh-basuh burette kena buat lagi kan. Leceh sikit lah kat situ. Okay, last. Dah habis dah. 10 minit habis dah. Lepas exam, teacher nak pergi cara buat essay eh. Sebenarnya at least awak ada basic yang ni. Basic yang cara nak prepare ni. Mungkin tepu eh. Mungkin tepu, macam form 5 kata tepu teacher. Padahal benda yang dia belajar tu benda yang teacher recall je. Dia boleh buat tepu-tepu dia tu. Allah, form 5 ada weh. Okay, ni pula. Insoluble salt. Dah habis kan? Soluble salt dah habis. Okay, dah boleh. Move on. Okay, move on kepada insoluble salt. Okay, insoluble salt. Okay, insoluble salt cara dia sangat-sangat-sangat senang.
dia pakai gini. Soluble salt tambah soluble salt, tapi dengan syarat dua-dua dalam bentuk solution aqueous, akan menghasilkan insoluble salt tambah soluble salt. Yang mana kita nak? Kita nak dia ni. Yang lain kita boleh buang. Yang ni buang. Tak nak. Ni. Ha, insoluble salt ni yang kita nak. So tak perlu nak buat crystallization pun macam tadi kan. Nak kena heat lah apa sebabnya. Kita react dua ni. Dia dah dapat dalam bentuk pepejal dah. Dalam precipitate tu. Itu yang teacher nak tu. You just keringkan dan bagi teacher lah. Ha, sangat senang. Tapi senang-senang pun awak kena tahu soluble salt tu apa. Apa yang sesuai. Okay, nanti teacher bagi tahu lah macam mana. Okay eh. Nama dia macam yang soluble salt ni dia tak ada nama sangat kan. Tapi yang soluble salt dia ada nama dia. Yang mana soalan suka tanya. What is the name of the reactions for insoluble salt to prepare insoluble salt? Reactions ni bernama double decomposition reactions atau precipitation reaction. Tu nama dia. Jumpa reactions ni mesti kita kena tahu ini adalah preparation of insoluble salt. Double decomposition reaction. Okay, terus tengok sini. Tengok method dia. Alah, hai, senangnya. Ha, ni. Campur je, dapat dah precipitate. Lepas tu keringkan. Okay, tengok kat sini double ni. Isinya. Ni prefine ni tak apalah eh. Recrystallization ni teacher beritahu lah. Tak nak lah. Lagi. Okay, yang ini. So double decomposition reactions ni kena melibatkan dua aqueous solutions. Yang mana? Okay, aqueous solution ni dalam kutat saya ambil aqueous dapat precipitate dengan aqueous solution. Saya ni nak tahu aqueous solution apa? Soluble salt. So dia dah berkait dengan table tu lah. Awak pakai salt yang salah lah, tak dapat lah ini. Soluble salt. Yang kita nak insoluble salt ni. Gitu. Dah campur dapat. Okay, tengok kat method dia sebelum teacher nak ajar cara tips dia lah. Dia ada ini equation semua tu teacher biar dulu. Nak fokus pada exam yang masuk exam ni. Okay ni. Tambah je lah. Tambah. Okay, dia nak suruh kita hasilkan barium chloride kan. Nanti teacher bagi tips eh. Apa dia macam mana nak hasilkan, bukan nak hasilkan barium chloride. Barium sulfate. Okay, so tambah. Dah dapat. Kacau tambah. So kita nak yang ini. So that's why lah kita kena filter dulu dengan rinse sikit kan. Rinse lah. Filter memang together dengan rinse. Dia tak boleh filter saja. Sebab apa? Bila kita filter, ada benda yang akan lekat kat filter final tu kan. So kita rinse. Nak bagi semua masuk. Okay. Semua masuk dan kita bilas lah tu kan. Kita bilas. Okay lah. Tu je lah. Ni. Filter dah. Ambil yang ni lah. Sebab yang precipitate yang terlekat ni yang kita nak ni kan. Ambil dah keringkan. Tu je lah. Senang kan. Senang je method dia tak banyak songih. Okay, yang ni biar, yang ni equation tu biar dulu. Tapi teacher nak bagi tips ni. Okay, bila nak buat preparation kan, tips apa ni? Contohnya soalan tanya how to prepare. Dah last ni, jangan serabut lagi. How to prepare barium sulfate. Okay, soalan dia tinggalkan macam tu je kat awak. Apa awak nak kena buat? Awak kena tahu method apa? Awak kena tahu reactant apa nak pakai untuk hasilkan barium sulfate. Okay. Pertama sekali, macam biasa step teacher kata, kenal pasti dulu barium sulfate ni adakah dia ni soluble salt ke insoluble salt. Barium sulfate ni pergi kat sulfate. Suka PCB. Okay, dia ada B ni merujuk pada barium kan? Barium sulfate. Makanya ini adalah insoluble salt. So, method apa nak pakai? Double decomposition reaction. Tak boleh pakai titration. Tak boleh langsung pakai yang tiga method tadi tu. Reaction metal, carbonate metal oxide dengan reactive metal tu sebab dia ni insoluble salt. So, tak boleh pakai method yang soluble salt tu. Pakai insoluble salt. Cara dia, kena cari soluble salt yang sesuai untuk hasilkan barium sulfate. Ha, ni teacher nak ajar. Nak ajar ni. Macam mana nak hasilkan ni daripada soluble salt tambah soluble salt. Okay, ni bukan lagi pakai asid ya. Dengar ni, jangan keliru. Insoluble salt bukan pakai asid dah. Kita pakai soluble salt dengan soluble salt. Okay, pertama sekali macam mana nak dapat barium ni? Kita buat dulu barium. Barium apa? Tak tahu barium apa. Okay, yang lagi satu sulfate. Macam mana nak dapat sulfate ni? Okay, ingat lagi tak? No anak.
teacher kata dalam apa jua keadaan dia ni, dia mesti soluble kan? Dia mesti menghasilkan soluble salt kan? So, teacher nasihatkan kalau ada soalan macam ni, always pakai nitrate. Yang berubahnya hanya kat depan je. So, akan dapat barium nitrate. Kenapa? Sebab kita nak prepare insoluble ni perlukan soluble salt. So, kalau awak nak pakai benda lain pun boleh. Nak pakai chloride kan? Barium chloride so, insoluble. Barium carbonate insoluble. Ha, tu yang masalah tu. Kalau pakai nitrate, all the time pakai nitrate kan? Awak suggest tu, bila suggest awak pakai nitrate manjang. Betul, kita terima. As long as dia soluble salt. Untuk tak nak bagi awak banyak fikir pasal nak kena tahulah. Okay, chloride ni, barium chloride, tak sesuai lah. Ni tak sesuai lah. Pakai je nitrate. Sebab nitrate ini semua soluble. Tak ada masalah. Pakai barium nitrate. Okay, so PB pula. SO4 apa yang sesuai ni? Apakah yang soluble untuk sulfate ni? Selain PCB lah kan? So bolehlah pakai apa-apa, copper sulfate ke apa-apa kan? Tapi teacher kata apa? Awak fokus je pada anak ni. Ammonium tak payah. Sodium dengan potassium. Kenapa? K2SO4 lah kan? K2SO4. Ataupun sodium. Na2SO4. Sebab apa? Sebab dalam exam nanti awak akan confuse banyak sangat soalan lain. So tak, nak singkatkan masa untuk awak fikir, pakai je apa-apa yang ni kan, sulfate ni dia perlukan metal ions kan. Pakai je yang ada sodium, yang ada potassium. Confirm tu betul jawapan dia. Sebab anak ni dalam apa jua keadaan dia akan soluble salt. Dia akan jadi soluble salt juga. Ni teacher pun check. Betul ke barium nitrate ni? Betul ke soluble salt? Nampak nitrate. Betul ni? Betul ni dia pakai soluble salt. Okay, betul ke K2SO4 ni soluble salt? Nampak sangat dah. Betul dah sebab dia ada K attached dengan sulfate tu kan. K ni potassium anak. Soluble salt ni. Okay, betul lah ni. Reaktor ni betul. Dapat produk yang betul. So yang ni satu lagi adalah barium. Apa nak dapat tu? K nitrate lah kan. Ini soluble salt. Ini yang kita nak ni. So betul-betul. Reaction pun betul. Method pun betul. Semua betul dapat full mark. Faham tak? Kita tak faham? Shurim. Shurim tak pernah bersuara. Shurim faham ke tak Shurim? Shurim ada tak? Shurim? Ada. Shurim boleh ke? Boleh. Boleh kot. Dia macam tak ada kot tu. Susah tu. Okay, last kali teacher nak bagi contoh lain. Allah, ada lagi contoh teacher ni. Ada. PBCl tu. PBCl tu ni kalau tengok chloride, cik pah. Cik pah maknanya pah tu insoluble salt. So ini adalah insoluble salt, maknanya kena pakai double decomposition reaction. So macam mana nak cari, macam mana nak dapat PBCl tu ni? Nak pakai reaktan apa? Siapa boleh bagi? Lepas tu kita habis kelas lah. So PB ni, PB apa? Cl ni, Cl apa kat depan? Siapa nak bagi PB apa? Cepatlah bising dah ni. Nazim lah Nazim. PB apa sesuai Nazim? Korang faham tak apa ni? Farah ada Farah? Farah? Krik-krik. Teacher. Ya. PBOH. PBOH? PBOH eh? PBOH sekejap. Lead hydroxide. Salah. Kenapa salah? Sebab ini adalah base. Ini bukan salt. Kita nak salt ni. Salt mesti ada apa? Nitrate kat belakang. Sulfate kat belakang. Chloride kat belakang. Carbonate kat belakang. Ini bukan. Itu yang teacher kata tu. Hati-hati. Teacher kata apa tadi? Pakai no. Nak. Apa-apa keadaan kalau dia kata prepare double decomposition reaction ni pakai no anak. Maksudnya kalau kita ni nak PB kan, PB ni mesti belakang dia anions kan. So pakai no anak, pakailah nitrate je. PB nitrate. Sebab apa? Sebab kita nak soluble salt. PB nitrate ni sebabkan dia attach dengan nitrate memang akan jadi soluble salt lah. Okay, pergi pula ni Cl. Cl apa dia kat depan ni nak bagi dia soluble salt. Oh, boleh pilih macam-macam asalkan dia soluble. Kalau dalam cik pah tu, selain cik pah lah awak kena pilih. Copper chloride boleh. Magnesium chloride boleh. Tak ada masalah. Tapi tips yang teacher bagi ni untuk awak, senangkan awak.
So nak cari soluble salt untuk chloride, awak letak je lah KCl ke NaCl ke, dia akan jadi soluble salt juga sebab dia ada anak. So soluble salt tambah soluble salt dapatlah PbCl tu dengan apakah yang satu lagi tu adalah ni. Itulah dia. So mungkin awak ada dah pening dah hujung-hujung kan, banyak sangat. Okay tak apa, itulah hakikat yang masukkan dalam exam. Cuma tak berat eh, tak berat, kita akan masukkan dalam soalan yang mudah-mudah je. Cuma next class kita akan buat revision extra ni untuk awak betulkan balik, dan juga siapa yang tak hantar tu mohon hantar ya, walaupun dah discuss ke tak discuss ke hantar juga. And then selepas pada exam nanti kita akan patah balik pergi kat sini, tetapi soalan AC. Bila soalan AC baru awak nampak jelas apa yang teacher cakap ni, apa yang teacher merepek no anak no anak semua ni lah. Nanti awak akan nampak kat situ. Sekarang ni masalah ada soalan. Nanti exam ada AC juga ke? Ada. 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 Berapa markah itu eh? Objektif 15 markah. So ada 15 soalan objektif. Kejap eh. Objektif 20 markah. Objektif pula dah. AC 20 markah. AC paling banyak markah. Structure 15. Total 50 markah. So AC tu nanti AC tu as long as awak boleh buat revision extra tu awak boleh buat. InsyaAllah tak masalah. InsyaAllah boleh. Okay, so next class kena datanglah kelas. Okay, itu sahaja untuk kelas.